Tapi yang untuk yang Muzani macam mana? Dia dah selepas diberi. Ya, dia ada memohon dan kita akan memberi apa ni tambahan masa kepada beliau 30 hari lagi untuk beliau apa ni mengisytiharkan akta berkenaan. Kenapa perlu diberikan masa tempoh lanjutan tu Tan Sri? Ya, saya kira wajar diberikan kerana kerana berdasarkan daripada penerangan daripada pegawai penyiasat, harta-harta yang terlibat tu banyak dan beliau memerlukan lebih detail lagi untuk mendapatkan dokumen-dokumen dan juga akaun-akaun yang berkaitan lah. So means kerjasama daripada Muzani sendiri macam mana? Ya, baik. Kerjasama daripada Tan Sri Muzani dan juga daripada Mirzan juga baik. Tan Sri, selepas tempoh 30 hari lanjutan tu, sekiranya mereka gagal, adakah diorang boleh mohon lagi lanjutan ataupun ada? Mereka boleh memohon tapi kita akan mengkaji dahulu.